Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. Parti Liberal Demokratik dan Parti Harapan Rakyat Sabah menjadi parti terbaru diterima sebagai parti komponen dalam Gabungan Rakyat Sabah, kata Setiausaha Agung GRS, Datuk Sri Masidi Manjun. Beliau berkata Majlis Tertinggi GRS yang bermesyarat petang tadi telah sebulat suara meluluskan permohonan kedua-dua parti tempatan itu menyertai gabungan itu. GRS kini mempunyai 7 ahli, katanya dalam kenyataan ringkas di sini malam ini. Selain LDP dan PHRS, parti komponen GRS lain ialah Parti Gagasan Rakyat Sabah, Parti Bersatu Sabah, Parti Solidariti Tanah Airku, Parti Maju Sabah dan Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu. LDP ditubuhkan pada 1989 dan kini diketuai oleh Presiden Datuk Chin Soo Pin, bekas Senator Dewan Negara 2011 hingga 2014 dan bekas Presiden Tan Sri Chong. Kah Kiat ialah Ketua Menteri Sabah ke-13. PHRS sebaliknya ditubuhkan pada 2014.